untuk pergi berlari. So kita kata memang kita kata di Perlis tu orang sanggup bayar untuk susah. Jadi bayar untuk susah ni sebenarnya boleh jadi tagline lah kepada industri-industri pelancongan. Kalau kata nak guna tagline tu, saya halalkan lah. Okay? Kalau nak gunakan tagline youth tourism ataupun pelancongan belia tu pun saya halalkan juga. Walaupun kita benda tu kita create, tapi kita halalkan untuk semua industri player gunakan dan sama-samalah kita promote. Saya rasa di negeri-negeri lain, Perak, Penang, Kedah pun ada tempat-tempat yang macam tu yang kita boleh bawa dia bermain. Not necessarily kita bawa mai pelancong dalam keluarga ke apa. Kita juga boleh bawa mai dalam grup-grup ahli-ahli sukan ni lah, orang-orang yang suka bersukan. Nanti kita boleh tengok satu presentation lah daripada Perlis Hikers tentang macam mana dia boleh panjat gunung di Perlis. So sebelum saya mengakhiri ucapan saya ni, kita ada satu video. Video ni pendek sahaja untuk membuka mata lah minda semua, kita semua. Sebab saya rasa kalau panjang lagi ucapan walaupun mewakili YB Asmaiza, saya rasa cukuplah setakat ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.